بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Uh, pertamanya alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah dan kurnianya kita dapat bersama-sama pada malam ini dan uh, kebetulan malam ini uh, al-Fadhil Ustaz Adha tak dapat uh, bersama-sama dalam Siri Kuliah. Jadi saya uh, menggantikan beliau pada malam ini Dan insya-Allah uh, sepanjang PKP ini jika ada ustaz-ustaz yang tidak berkelapangan InsyaAllah saya akan cuba untuk menggantikan Dan insyaAllah bermula daripada malam ini Kuliah-kuliah ganti ini Saya akan bacakan Kitabul Imarah Bab ataupun kitab yang menyatakan Pemerintahan Daripada hadis-hadis sahih muslim Daripada hadis-hadis sahih muslim Kita ambil bab ataupun kitabul imarah Ataupun hadis-hadis yang berkaitan dengan pemerintahan. Jadi insya-Allah malam ni kita bermula pengajian kita atau pembacaan hadis kita daripada hadis 1787 iaitu hadis yang pertama daripada Kitabul Imarah. Bismillahirrahmanirrahim. An Jabir bin Samurah qala Dahul tu, saya dengan Abu, pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, fahamatnya. Ina hafal. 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 Ina Aku datang bersama bapaku ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu aku mendengar beliau bersabda, pemerintahan ini tidak akan roboh sehingga selesai memerintah 12 orang khalifah. Dan kemudian beliau mengucapkan kata-kata yang kurang jelas bagiku, lalu kutanyakan kepada bapaku, apa yang diucapkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam? Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, Ha, lalu bapa menjawab Kesemua, yakni kedua-dua belas ha, Khalifah itu adalah daripada daripada Quraish Dan kita boleh tengok ha, Bilangan khalifah ini adalah bermula daripada ha, Zaman Nabi SAW ha, Bermula daripada zaman Nabi SAW Sehingga jatuhnya khilafah ha, Sehingga jatuhnya khilafah ha, ha, Abbasiyah 1788 an Jabir bin Samurah yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul la yazalu al-islam wa azizan ila 12 khalifatan thumma qala kalimatan lam afhamha faqultu li abi ma qala faqala kulluhum min quraish maknanya daripada Jabir bin Samurah katanya dia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Islam sentiasa kuat dan berkuasa sampai 12 khalifah. Dan kemudian beliau mengucapkan sebuah kalimah yang aku tidak mengerti. Lalu ku tanyakan kepada bapaku, apakah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Lalu bapaku menjawab, khalifah yang 12 itu kesemuanya adalah daripada daripada Quraisy. An Amir bin Sa'ad بن أبي وقاص قال: كتبت إلى جابر بن سمرة مع غلام نافع أن أخبرني بشيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: فكتب إليّ: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم جمعة عشية رجم الإسلامي يقول لا يزال الدين قائمة حتى تقوم الساعة. أو يكون عليكم إثنى عشر خليفة كلهم من قريش وسمعت يقول عصيبة من المسلمين يفتتحون البيت الأبيض بيت كسرى أو آل كسرى وسمعته يقول إن بين يدي الساعة كذابين فاحذروهم وسمعته يقول إذا أعطى الله أحدكم خيرا فليبدأ falyabda okay. bi wa ahla baiti wa sami'tuhu yaqul an al fartu ala al haudi maksudnya daripada Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas katanya aku berkirim surat kepada Jabir bin Samurah melalui uh, Ma'agulami, uh, dia terjemah sini sebagai pelayan. Agulami ini makna pembantu yakni meminta kepadanya supaya dia dapat memberitahu kepadaku hadis yang pernah didengarnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia membalas suratku sebagai berikut, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda pada hari Jumaat petang, iaitu ketika seorang suku Aslam direjam sabdanya, agama ini yakni Islam akan senantiasa tegak sehingga hari kiamat atau sampai habis 12 orang khalifah memerintah yang kesemuanya daripada Quraisy. Aku mendengarnya pula bersabda satu kelompok kaum muslimin akan akan menakluk istana putih Kisra yakni raja yakni raja Parsi dan aku mendengar pula beliau bersabda sebelum terjadi hari kiamat akan muncul para pembohong besar yakni dajjal. Ha, maka berwaspadalah terhadap mereka Aku mendengar pula beliau bersabda, "Jika Allah mengurniakan kamu suatu kebaikan, yakni kekayaan, pertama-tama manfaatkanlah untuk dirimu sendiri dan untuk keluargamu." Aku mendengar juga beliau bersabda, "Aku lebih dahulu dan dan menunggu di telaga." Ha, jadi hadis ni menceritakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Ha, ha, bahawa <coughs> terdapat 12 orang khalifah. Jadi kalau kita tengok daripada awal hadis yang kita bincang, hadis pertama, kedua dan ketiga menyebut tentang wujudnya 12 orang khalifah daripada Quraisy. Siapa mereka? Yang ini ada banyak penafsiran. Cuma pada malam ni mungkin kita lebih fokus untuk membaca hadis. Sebab jadi fokus kita ialah bukan untuk kita mengulas satu-satu hadis secara detail tetapi fokus kita untuk uh, membaca isi-isi uh, kandungan daripada hadis-hadis yang ada dan jika ada kekeliruan insya-Allah saya akan cuba rukaikan insya-Allah. Okay. Hadis yang ke-1790 daripada Ibnu Umar Ibn Umar qala Hadartu Abi ha, ha, Hadartu Abi Hina usiba fa athna alayhi wa qalu جزاك الله خيرا فقال راغب وراهب قالوا استخلف فقال أتحل أمركم حيا وميتا لو ددت أن أن حظي منها الكفاف لا علي ولا لي فإن استخلف فقد استخلف من هو خير مني يعني أبا بكر وأن أتركهم وأن أترككم فقد ترككم من, من هو خير مني Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Abdullah fa'araftu annahu hina zakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghairu mustakhlaf. Maksudnya daripada Ibnu Umar katanya aku hadir ketika bapakku Ibnu Umar ni maknanya Abdullah bin Umar anak kepada Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Aku hadir ketika bapakku yakni Saidina Umar al-Khattab kena musibah ditikam orang. Sebab kita tahu, Sayna Umar ni antawanya antara sebab Sayna Umar ni sebab wafatnya ialah ditikam oleh seorang Yahudi secara curi waktu solat dan akhirnya beliau meninggal akibat daripada tikaman tersebut. Jadi waktu Sayna Umar kena tikam, pada waktu itu aku hadir kata Ibnu Umar, yakni anak kepada Sayna Umar, waktu ayahnya kena tikam. Para sahabat uh, uh, Sayyidina Umar berkata Yang hadir ketika itu memujinya Kata mereka semoga Allah membalas anda dengan balasan yang baik Jawab Umar, aku penuh harap dan juga merasa cemas Kata mereka tunjukkanlah peganti anda untuk menjadi khalifah Jawab Umar, apakah aku harus memikul urusan pemerintahanmu Waktu hidup dan waktu matiku aku ingin tuga, aku ingin tugasku sudah selesai, tidak kurang dan tidak lebih. Jika aku menunjukkan penggantiku, memang orang yang lebih baik daripada ku, yakni Salina Abu Bakar As-Siddiq pernah menunjukkan penggantinya. Tetapi aku membiarkan kamu memilih sendiri siapa yang akan menjadi khalifah. Maka yang paling baik daripadaku, yakni Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, pernah membiarkan kamu memilih sendiri penggantinya menjadi khalifah. Kata Abdullah, dengan ucapannya itu, tahulah aku bahawa beliau tidak akan menunjukkan penggantinya untuk menjadi khalifah. Jadi hadis ni menceritakan tentang bagaimana Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu taala anhu. Jadi 1790 ni ini dinamakan sebagai asar, tak dinamakan sebagai hadis. Asal ni maknanya sesuatu perkataan riwayat yang diceritakan daripada sahabat yang tak sampai kepada Nabi. Ha? Jadi uh, 100, 1790 ataupun hadis yang ke 1790 merupakan asal riwayat daripada Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Apa yang berlaku? Yang berlaku ialah waktu Sayyidina Umar kena tikam, orang nampak Sayyidina Umar ni dah tak ada harapan untuk hidup. Jadi, masing-masing pertamanya -masing, puji Sayyidina Umar, ketegasan dia, kecakapan dia. Dan ramai mencadangkan supaya Sayyidina Umar sebutkan kalau dia meninggal, siapa yang akan gantikan beliau. Ha, siapa yang akan gantikan beliau. Jadi, Sayyidina Umar, uh, Umar jawab, uh, kalau aku sebut siapa yang akan gantikan aku, maknanya segala kelemahannya itu akan dipertanggungjawabkan kepada aku. Jadi, walaupun aku dah meninggal, kelemahan itu tetap akan menjadi tanggungjawab aku kata Sayyidina Umar jadi cukuplah Allah menyoal ha, berkenaan dengan hal ehwal tanggungjawab pemerintahan itu hanya pada waktu hidup yakni dia sebagai khalifah soal oleh Allah Subhanahu wa taala jadi kalau dia melantik orang selepasnya nanti soalan ataupun tanggungjawab itu berterusan walaupun dia sudah meninggal dunia jadi Sayyidina Umar kata cukuplah setakat aku bertanggungjawab di atas pemerintahan waktu aku hidup dan aku tidak perlu lagi menjawab selepas daripada aku aku meninggal. Ini kau tu tengok sikap yang ditunjukkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu yang mana pemerintahan itu bukan suatu <coughs> bukan suatu peluang, bukan suatu rebutan. Bahkan dalam satu hadis yang lain menceritakan ada orang yang Mencadangkan supaya Sayyidina Umar menamakan anaknya Ibn Umar ha, Tapi Sayyidina Umar mahu jawab Cukuplah di kalangan keluarga Al-Khattab Aku seorang sahaja yang diheret di hadapan Allah Ditanya tentang hal ehwal Tanggungjawab pemerintahan ha, Yang ni kalau kita tengok berbeza dengan manusia biasa Yang mana kita ni Kalau boleh ha, Pangkak, kedudukan Biar anak-beranak kita yang pegang Biar anak kita yang ganti padahal kalau orang faham tentang uh, tanggungjawab soal uh, soal uh, ma uh, malaikat uh, di hari kiamat uh, orang akan faham bahawa itu bukan suatu kemuliaan tetapi itu adalah satu bebanan jadi sebab itu orang yang faham ia adalah bebanan maka orang tak akan berebut untuk nak cari pangkat untuk nak dapatkan uh, kedudukan untuk nak mendapatkan posisi dan ini yang ditunjukkan oleh Umar Al-Khattab dengan tidak menamakan anaknya dan tidak menamakan siapa-siapa yang akan menggantikan beliau selepas daripada itu. Okey. Hadis yang ke-1791 jangan minta jangan minta pangkat. an Abdul Rahman bin Samura li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Abdul Rahman la tas'alil al-imarah Fa innaka in u'titaha an mas'alatin wukilta ilaiha wa in u'titaha an ghairi mas'alatin u'inta alaiha. Maksudnya daripada Abdul Rahman bin Samurah bersabda kepadaku, Wahai Abdul Rahman, janganlah engkau meminta hendak menjadi pembesar negara. Kerana jika engkau jadi pembesar kerana permintaan, tanggungjawabmu akan besar sekali. Maknanya akan dipikulkan tanggungjawab itu ke atas kamu dan jika engkau diangkat tanpa meminta engkau akan ditolong orang di dalam tugasmu. Ini antara pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abdul Rahman bin Samurah. Maknanya Nabi kata wahai Abdul Rahman jangan kamu meminta jawatan. Jangan kamu meminta untuk menjadi pembesar negara. Sebab kalau kamu minta maka jawatan itu menjadi beban kepada kamu, dibebankan ke atas kamu dan kalau kamu dilantik dan diangkat maka jawatan itu akan dibantu, akan ditolong oleh orang-orang yang ada di sekelilingmu ini pesan Nabi SAW kepada Abdul Rahman bin Samurah cuma dari segi hukumnya di sana ada tempat maknanya kalau kita ambil 1791 ini merupakan hukum Uh, orang kata default lah default hukum lah hukum biasa hukum lah kadang biasa tetapi di sana ada tempat yang wajib kita minta jawatan dan kadang-kadang ada tempat yang wajib kita mengambil jawatan <tuh> uh, sebagai contoh saya ambil di dalam uh, apa nama uh, hadis Nabi uh, di dalam Al-Quran Al-Karim diruayakan bahawa Nabi Sulaiman alaihi uh, Salam haa telah meminta jawatan daripada raja pada zaman tersebut. Ah antaranya kata Nabi Sulaiman alaihi as, sorry, a, kata Nabi Yusuf alaihi salam, lantiklah aku ala khazainil ard, maknanya sebagai menteri keuangan a, sebab apa Nabi Allah a, Yusuf alaihi salam meminta jawatan tersebut? Kerana orang yang pegang itu adalah tidak layak berbanding dengan beliau seorang rasul yang jauh lebih layak. Jadi sebab itu kalau kita tengok ada tempat <coughs> mesti kita minta jawatan terutamanya apabila orang yang pegang jawatan itu adalah orang yang tidak layak ataupun orang yang bila dia pegang boleh merosakkan. Maka pada waktu itu wajib kita ambil jawatan mana rebuk daripada dia. Ha, contohnya ataupun dalilnya ialah uh, Nas al-Quran yang menceritakan Nabi Yusuf AS meminta jawatan sebagai Menteri Keuangan di zaman di zaman baginda <coughs> An Abi Musa qala dakhaltu 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam ana wa rajulan min bani ammi min, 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 min bani ammi fa qala ahadur rajulaini ya rasulullah ya ya rasulullah umirna 'ala ba'dima wallaka Allahu 'azza wa jalla وقال yang مثل ذلك فقال Jadi, والله لا نولي على لا نولي على هذا العمل kita. Kita ولا akan حرص عليه. daripada Abu Musa radhiyallahu anhu katanya Aku datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama-sama dua orang lelaki yakni anak tidak akan menyalahkan kita yang seorang berkata, "Ya Rasulullah, angkatlah lantiklah aku menjadi amir," yakni ha, menjadi pembesar. Di salah satu daerah yang telah dikuasakan Allah, ya Allah Taala berikan kuasa kepadamu. Dan yang seorang lagi berkata pula seperti itu. Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Demi Allah, aku tidak akan mengangkat seseorang untuk memangku sesuatu jawatan orang yang meminta-minta supaya dia diangkat." bahkan tidak pula orang-orang yang mengharapkan orang-orang uh, uh, yang mengharap harapkan jawatan tersebut. Uh, jadi hadis yang 1792 menceritakan kepada kita dan uh, dua orang lelaki uh, uh, telah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama-sama dengan Abu Musa. Seorang ini kata ya Rasulullah lantiklah aku jadi amir, uh, jadi pemimpin yang memerintah satu daerah yang mana-mana daerah yang Allah Taala berikan kuasa kepada mu, ya Rasulullah. Yang seorang lagi meminta benda yang sama. Mereka ceritanya Nabi SAW kata aku tidak akan melantik orang-orang yang inginkan jawatan yang sangat mahukan jawatan. <tuh> Jadi maknanya hadis ini menceritakan kalau ada orang nak jawatan dalam keadaan yang tidak diperlukan. Ha, contohnya kita ambil kalau kita nampak dia tu nak jawatan dia sebab akan nak berebut daripada orang tak layak kita kena sokong dia. Tetapi kalau kita tengok dia ni nak jawatan sebab apa nak jawatan sedangkan ramai orang layak tapi dia ni nak sangat minta sangat ha, mohon sangat kempen dan sumpahnya maka orang seperti ini selayaknya untuk kita tidak angkat dia menjadi pemimpin. Ini mafhum daripada hadis Ya Nabi kata la nuwalli ala hadzal amali ahadan sa'alahu wala ahadan harasa alai. Aku tidak akan melantik seseorang menjawab kejawatan ini orang-orang yang memintanya dan dan aku tidak juga akan melantik orang-orang yang sangat menginginkannya. Okay, ini hadis yang 1792. حديث عن عن أبي ذر قال قلت يا رسول الله ألا تستعملني قال فضرب بيده على منكبي ثم قال يا أبا ذر إنك ضعيف وإنها أمانة وإنها يوم القيامة قز وندامة إلا من أخذها بحقها وأدى الذي عليه فيها مقصودnya daripada Abu Zar kata Dia pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, apakah anda tidak ada anda tidak mahu mengangkatku yakni melantikku untuk memegang sesuatu jawatan pemerintahan?" Lalu Baginda sallallahu alaihi wasallam menepuk bahu Abu Zar dengan tangan beliau seraya berkata, "Wahai Abu Zar, engkau ini lemah. Sedangkan pekerjaan ini adalah amanah." yang pada hari kiamat kelak dipertanggungjawabkan dengan risiko penuh kehinaan dan penyesalan kecuali bagi orang-orang yang memenuhi syarat dan dapat melaksanakan tugas yang dibebankan kepadanya dengan baik. Jadi hadis yang ke-1793 menceritakan Abu Zah ni pergi jumpa Rasulullah tanya kok ada jawatan kosong yang boleh lantik dia. Ha, lalu Nabi kata, Abu Zah kamu ni lemah. Jawatan yang kamu minta ni sebenarnya hari kiamat suatu penyesalan dan wana, uh, khizyun adalah satu penghinaan dan satu penyesalan. Kecuali orang-orang yang melaksanakan sebagaimana yang sepatutnya. Sebagaimana yang telah dipertanggungjawabkan kepadanya. Jadi hadir ini sebut bahawa jawatan merupakan satu bebanan hari kiamat dan satu penghinaan. Jadi kalau kita tengok hadis ni berlawanan dengan apa yang kita tengok atas dunia. Atas dunia ni kalau orang tu dilantik menteri, kalau orang tu dilantik sebagai uh, apa nama PM dilantik sebagai a uh, exco, uh, jadi raja dan seumpamanya kita rasa hebat. Kita nampak orang tu mulia, kita nampak orang tu disanjung, kita nampak orang tu uh, mendapat orang kata tempat kemuliaan. Itu dunia. Kata Nabi SAW, akhirat semuanya itu adalah penyesalan dan semuanya itu adalah kehinaan pada hari kiamat. Kecuali, apa maksud kecuali? Maknanya, dia dalam keadaan bahasa Arab, bila sebut Al-Mustazna, pengecualian maknanya, yang tak dikecualikan tu banyak, yang dikecualikan tu sedikit. Contoh kita ambil, semua datang kecuali Adi, maknanya hak mari tu ramah. Hak hari, hak, hak tak mari hanya ahli seorang saja. Maknanya kecuali Ali boleh sebut kecuali maknanya hak kecuali itu sikit. sama juga mafhum dia bila Nabi kata jawatan ini penyesalan. Jawatan ini kehinaan. Kecuali orang yang melaksanakan dengan sewajarnya, maka orang yang selamat daripada jawatan itu sedikit berbanding dengan orang yang tidak selamat. Okey, ni hadis yang ke 1793 Dan insya-Allah hadis yang terakhir pada malam ni untuk kita kongsi ialah hadis 1794 Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala radhiyallahu ta'ala anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya orang-orang yang berlaku adil akan berada di atas panggung Jahi di sebelah kanan Allah Subhanahu wa ta'ala An Abdullah ibn <tuh> Umar qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal muqsitina indallahi ala manabira min nurin an yaminir rahmani azza wajal wakilta ya, wakilta yaminul ladzina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wallau Maksudnya daripada Abdullah bin Umar katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya orang-orang yang berlaku adil akan berada di atas panggung cahaya. Ha, mana bil mana ha, maknanya berada di atas mimbar cahaya di sebelah kanan Allah Taala. Kedua sisi tersebut sesungguhnya baik keadaannya dan tinggi darjatnya, Iaitu orang-orang yang berlaku adil dalam menghukum, adil terhadap keluarga dan adil dalam melaksanakan tugas yang diberikan kepada kepada mereka. Jadi hadis yang ke-1794 ini menceritakan bahawa kalau pemimpin tu adil tempatnya mulia. Kalau pemimpin tu adil tempatnya hebat. apa dia? Dia berada di atas panggung ataupun di atas pentas. Pentas itu ialah pentas cahaya. Pentas itu duduknya di kanan Allah. dan ha, pentas itu duduknya di kanan Allah Subhanahu Wa Taala dan ini dan uh, siapa yang layak iaitu pemimpin yang bila dia berhukum dia berhukum dengan adil bukan setakat hukum dengan adil tapi ada juga terhadap keluarganya ha uh, jadi sebab manusia ni kadang-kadang hebat dalam politik tapi keluarga tak hebat keluarga kacau bilau keluarga curai berai keluarga tak beri tanggungjawab ini bukan pemimpin yang layak makna kalau kita ambil uh, hari-hari yang kita bincang banyak amaran Nabi tentang pangkat, tentang kedudukan, tentang jawatan. Tetapi di sebalik itu ada juga hadis yang menceritakan kehebatan dan juga kelebihan mereka-mereka yang melaksanakan tugas dan tanggungjawab dengan baik. Tetapi ia mendapat kebaikan berada di atas mimbar cahaya di kanan Allah yang ini sebenarnya tak ramai yang mampu dilakukan oleh manusia kerana mereka bukan untuk nak duduk di tempat itu, bukan sahaja perlu adil kepada pemerintahan, tetapi dia perlu adil kepada keluarganya. Jadi sebab itu Nabi saw pernah pesan kepada sahabat, a, a, Wa innalaka li badanika aleika hakun, Wa innalaka li rubbika aleika hakun, Wa innalaka li usratika aleika haqqun Fa li kulli sesungguhnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mengiktiraf kata-kata sahabat yang menasihati kawannya sesungguhnya engkau mempunyai tanggungjawab ke atas agama kamu. Agama ni termasuk tanggungjawab politik kita, tanggungjawab pemerintahan, tanggungjawab terhadap uh, jawatan. Wa innalaka liusratika alayka hakun sesungguhnya kamu juga mempunyai tanggungjawab terhadap keluarga kamu. Ha, dan kamu juga mempunyai tanggungjawab terhadap Tuhan kamu makna time ibadat ha, tanggungjawab keluarga, nafkah, kebersamaan ha, ambil berat dan seumpamanya dan juga masalah rakyat kalau seseorang itu memegang jawatan dalam negara maknanya kesemua ini perlukan keseimbangan maka nak menyeimbangkan perkara ini bukan perkara yang senang untuk dilakukan dan dijayakan oleh seseorang manusia jadi kalau orang tu berjaya memerintah dengan adil, berlaku baik terhadap keluarga dan menjaga hubungan dengan Allah, maka orang ini tempatnya ialah di sisi kanan Allah di atas mimbar cahaya sebagaimana yang disebutkan dalam hadis 1794 yang kita bacakan ini. Okay. jadi insyaAllah uh, sekarang 9.86 saya rasa belum isyak ya. Eh? Jadi kita baca dalam satu hadis atau dua hadis lagi insya-Allah. Okey, kita baca hadis yang ke-1795. An Aisyah sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaqul fi baiti hadha Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaih wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi maksudnya Daripada Aisyah radhiyallahu taala anhu katanya aku mendengar Rasulullah aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa di rumahku katanya ya Allah sesiapa yang menjawat sesuatu jawatan dalam pemerintahan umatku lalu ia mempersulitkan urusan mereka maka persulitkan pula urusannya dan sesiapa yang menjawat sesuatu jawatan dalam pemerintahan umatku Lalu dia berusaha menolong mereka, maka tolonglah pula akan dia. Jadi hadis ini menceritakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah. Bahawa kalau seseorang itu dilantik jadi pemimpin, dengan pangkatnya itu dia menyusahkan orang. Dengan pangkatnya itu dia menyusahkan orang, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan ya Allah kalau dia susahkan dia susah ni bukan sahaja dunia. Yang kita bimbang hak Nabi maksudkan ini ialah susah pada hari kiamat itu lagi teruk. Kalau seseorang tu menjawab jawatan dan ia menyenangkan urusan manusia. Maka ya Allah ya Tuhan ku senangkan urusannya. Ha, Nabi doa supaya senangkan urusannya. Jadi sebab itu hadis yang ke-179 ini sangat penting difahami oleh mereka-mereka yang memegang dasar negara. Oleh mereka-mereka yang membuat polisi oleh mereka mereka yang melaksanakan urusan orang ramai. Yang mana kalau seseorang yang buat polisi, kalau dia buat polisi, dia dia hanya mementingkan uh, urusan itu ataupun polisi itu ataupun prosedur itu untuk memudahkan kerja dia dan menyulitkan orang ramai. Maka orang yang seperti ini dia akan susah sebagaimana doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau seseorang itu, dia memegang jawatan, dia memegang satu polisi untuk orang ramai, dia permudahkan orang ramai, maka orang yang seperti ini akan dipermudahkan oleh Allah Taala. Jadi sebab itu, hadir ini juga dia ada kaitan rapat dengan satu polisi dalam Islam bahawa mengharamkan yang halal itu sebenarnya berat di sisi Allah dan menyusahkan orang ramai. Jadi sebab itu dalam Islam, dia tak boleh membuat satu polisi menghalang melarang menyekat orang ramai kecuali mempunyai sebab yang jelas ataupun mempunyai sebab ataupun kita sebutkan sebagai terbukti mafsadah yang berlaku di sebalik sesuatu perkara. Contoh kita ambil senang, asal sesuatu hukum itu harus. Asal sesuatu hukum itu harus tetapi kita mengharamkannya atas faktor-faktor untuk memudahkan urusan kita dalam Islam sebagai contoh saya ambil kalau seseorang tu menipu maka orang yang menipu itu perlu dihukum dengan berat ha, kalau dia mencuri duit orang ramai maka maka hukumannya ialah potong tangan sebagai contoh atau seumpamanya Tiba-tiba kita ni nak mudahkan urusan kita sebab apa bila ramai mencuri kita payah nak siasat sana siasat sini kita pun buat satu keputusan. untuk nak elakkan orang menipu semuanya tidak dibenarkan berurusan melainkan dengan kebenaran kita. sebagai contoh. Okey saya ambil contoh eh. Kalau dulu kalau dulu nak buat urusan tukar nama dan sumpamanya kita tak perlu pergi sendiri ke GPJ dan kita hanya tulis surat wakil saja. Okey, tiba-tiba ada banyak penipuan. Oh, orang kau curi kereta dan seumpamanya. Baik. Jadi untuk nak memudahkan urusan kita pun buat satu keputusan iaitu semuanya tidak dibenarkan buat urusan wakil, kita kena pergi sendiri. Sebagai contoh. Okey. Menyebabkan semua orang terpaksa beratur, tinggal kerja dan seumpamanya untuk pergi buat urusan satu kau nama. Padahal dalam Islam, nak selesaikan penipuan itu bukan menyusahkan orang ramai. Tetapi perlu dilaksanakan hukuman sebagai contoh, kalau orang curi kereta, kena potong tangan kalau bila ditangkap pencuri. Bukan pencuri itu dipenjarakan dan kemudian alternatifnya menyusahkan orang ramai dengan pelbagai birokrasi maka menyusahkan itu merupakan perkara yang berat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kadang-kadang bagi mereka yang buat polisi, mereka tak fikir tentang kesan daripada polisi yang dia buat itu menyusahkan orang ramai. Ini antara perkara, -perkara yang saya rasa sangat penting sebenarnya untuk kita fikirkan secara bersama bagi terutamanya mereka-mereka yang bertanggungjawab diberi tanggungjawab untuk membuat satu-satu polisi, satu-satu prosedur yang akhirnya menyusahkan orang ramai dan kita bimbang orang yang seperti ini terkena doa Rasulullah, Rasulullah, Rasulullah SAW yang menyatakan fashaqqa alaihim fashquq alaihi maka bila dia buat polisi dia menyusahkan orang ramai Fashkuk alaihim Maka kata Nabi Ya Allah ya Tuhanku Kamu susahkan mereka ha, Ni doa Nabi kepada orang yang, yang menyusahkan orang ramai Dalam berurusan atau seumpamanya Jadi saya rasa masa pun tak izinkan Jadi insya Allah uh, Jika ada masa kekosongan lain uh, Saya akan sambung hadis yang ke-1795 Pada masa yang akan datang Insya Allah ha, Jadi saya dah bincang dengan pihak pengurusan tadi Kalau ada kosong Ustaz-ustaz kita berkuliah online di Masjid Kota Sara. InsyaAllah saya akan masuk celah sebab musim PKP ini saya pun tak ada banyak aktiviti pada waktu malam. Jadi mudah-mudahan insyaAllah dengan perkongsian ini saya akan baca hadis satu demi satu demi satu sehingga habis waktu maghrib kita masuk Insya insyaAllah. Akhulunkulihaza wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.